Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada para hakim untuk virtual innovation conference bagi 2020. Saya Dr. Muhammad Syarif bin Ahmad Razibi daripada dan juga para penyidik daripada Pusat Penyidikan Halalan Taliban Universiti Islam Syarif Ali Brunei Darussalam. Mempersembahkan kepada para hakim sekalian produk yang telah kami bina, yang telah kami usahakan yang dinamakan dengan modul latihan halal audit. Untuk pengetahuan para hakim sekalian, modul ini terbentuk apabila kita melihat kepada masalah yang berlaku kepada bahagian kawalan makanan halal Brunei Darussalam menangani dan juga untuk berhadapan dengan sebanyak 1,742 kes yang di mana sijil-sijil halal mereka telah luput, telah tidak dapat diteruskan kerana kurangnya pemantauan dalaman dalam sebuah organisasi dan juga dalam sebuah syarikat. Untuk itu, kami telah mendatangkan satu bentuk modul latihan supaya setiap penyelia yang berada di organisasi dan ada di syarikat-syarikat yang telah mendapat logo halal oleh bahagian kawalan makanan halal Jabatan Syariah Negara Brunei Darussalam untuk memberikan mereka kompetensi bagaimana hendak menubuhkan sistem jaminan halal yang melibatkan peranan kepada auditor dan juga kepada mereka supaya pemantauan ini boleh dilakukan dengan baik. Untuk pengetahuan para hakim sekalian, uniknya produk ini, yang uniknya model latihan ini ialah kita menggabungkan, kita mengintegrasikan dengan akta halal dan juga logo, persediaan logo yang telah dibuat oleh Negara Brunei Darussalam dan juga ilmu dalam quality management system, dalam quality, pengurusan quality menyeluruh dengan menggabungkan kepada kedua-dua ilmu ini untuk membentuk kepada suatu modul yang lebih komprehensif, yang lebih competent. So untuk itu kami telah membuat kolaborasi dengan bahagian kawalan makanan halal Brunei Darussalam dan alhamdulillah program ini akan dijalankan dalam masa terdekat dan insyaAllah akan jalankan yang pertama pada 7 Julai pada tahun ini dan juga akan jalankan pada 14 Oktober pada 2020. Dan insyaAllah setakat ini program ini telah mendapat sambutan yang sangat menggalakkan dan insyaAllah tujuan kami membawa produk ini ke lebih tinggi supaya produk ini mendapat pengiktirafan antarabangsa bahawa produk ini merupakan satu produk yang amat-amat diperlukan oleh Negara Brunei Darussalam. Dan untuk itu kita ada 9 step, kita ada 9 stages, ada 9 kemahiran yang akan diberikan kepada penyelia-penyelia halal yang berada di organisasi dan syarikat yang mendapat logo halal supaya mereka tidak menghadapi lagi masalah untuk mengekalkan dan untuk memastikan bahawa logo yang telah diberikan itu tidak tamat tempoh. So, hasrat ini ialah di bawah Pusat Pendidikan Halal berkolaborasi dengan bahagian kawalan makanan halal akan dapat melakukan dan dapat membantu kepada industri halal di negara Brunei Darussalam. Sekian sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.